Keputusan kerajaan menarik diri daripada meratifikasi Statut Rom wajar diambil positif sekaligus membuktikan kerajaan terbuka menerima pandangan semua pihak termasuk Majlis Raja-Raja. Menurut Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim, keputusan itu juga membuktikan wujudnya pandangan baru berkaitan Statut Rom yang diteliti kerajaan sebelum satu rumusan dibuat. Seperti mana yang dijelaskan oleh Tun Mahathir, pendirian kita itu jelas tapi mengambil kira beberapa pandangan baru terutama daripada raja-raja, maka kita tarik balik perkenalan itu. Jadi saya ingat ada kebijaksanaan yang dibuat oleh Perdana Menteri dan kerajaan supaya tidak menimbulkan permasalahan, dan perkara ini perlu dijelaskan lagi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri program Sembang Santai bersama veteran Angkatan Tentera Malaysia di Sendayan. Turut hadir Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari serta calon Pakatan Harapan bagi Pilihan Raya Kecil Dun Rantau Dr. S. Sriram. Penarikan diri Malaysia dari ratifikasi Statut Rom, Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC terpaksa dilakukan berikutan situasi adanya pihak yang cuba memburukkan kerajaan dan Perdana Menteri. Jelas peguam dan aktivis perlembagaan Syarizan Johan, langkah tersebut terpaksa dibuat kerajaan biarpun Statut Rom sebenarnya mempunyai banyak manfaat. Jika kita lihat konteks apa yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, apabila ada pihak yang cuba menggunakan isu ini untuk memburukkan kerajaan, untuk menjatuhkan Perdana Menteri, saya lihat Kabinet tidak ada apa-apa pilihan lain kecuali untuk tidak meneruskan dengan Statut Rom ini. Dan seperti saya nyatakan tadi, saya khawatir bahawa ini akan menjadi satu usaha yang berpanjangan di mana terdapat pihak yang cuba membelakangi demokrasi berparlimen, cuba untuk tidak mengikut landasan perlembagaan, cuba untuk tidak mematuhi prinsip raja berperlembagaan, dan tambah beliau, cuba Statut Rom sepatutnya menjadi satu komitmen Malaysia mengikut standar antarabangsa untuk menolak keempat-empat jenayah, iaitu jenayah pembunuhan beramai-ramai, jenayah terhadap kemanusiaan, jenayah perang dan jenayah pencerobohan. Ia juga boleh menjadi satu platform negara untuk memberi tekanan terhadap mana-mana pihak yang melakukan jenayah tersebut. Saya ingin jelas berkali-kali bahawa statut ini tidak akan menidakkan hak kita untuk menentukan dasar kita, amalan kita, undang-undang kita, the rule of law in this country. They cannot stop us from having our own ideas. Yes, in the West, of course, they think the LGBT is great, but in this country, it's not great.